Apa ingat lepas mati tu tenang? Allahu Akbar. Oh. Alright. Dia ni hidup ke tak hidup? Dia ni hidup ke tak hidup? Apa tu? Bunyi apa tu? Oh my god. Dia buat apa? Ya Allah, ya Allah. Sebab saya bang, saya tumpang lalu. And that's the name is Razor. And today, my friend, we gonna play a game called Little Nightmare 2. Okay. Ini kalau awak nak tahu, ini Little Nightmare 2 yang demo punya, okay, bukan yang full version ya. Full version ni akan keluar tidak lama lagi, sama ada bulan ini atau bulan depan. Aku lupa nak check tarikh dah, tapi semakin dekat ya guys. Tapi ini adalah demo kepada siapa yang kata apa, nak apa, expect untuk aku main game ni in the future yang akan datang ni. Memang aku akan main game ni sebab aku dah pernah main game ni yang pertama punya Little Nightmare first punya. Memang aku akan main Little Nightmare 2 lah. So kepada siapa yang nak nantikan gameplay ni nanti, jangan lupalah singgah aku punya YouTube sebab aku akan buat content video gameplay Little Nightmare 2 ni. So tanpa masa, mari kita teruskan gameplay demo kita untuk hari ini, okay? The Little Nightmare 2 demo version, okay? So tanpa masa, mari teruskan gameplay kita. Tapi sebelum itu, lupa pula, jangan lupa tekan butang lonceng untuk dapat notis setiap kali aku upload video baru. Subscribe pada siapa yang baru datang pada channel aku, dan like pada siapa yang nak aku buat gameplay ini in the nearest future, dan subscribe pada siapa yang baru masuk, okay? So tanpa masa, mari kita teruskan gameplay kita untuk hari ini. Mari. Ya. Bandai ke? Bandai Entertainment. Alah, agree je lah. Apa ni? Okay. Zaz, agree lu. Okay, brightness kita tambah lah sikit sebab aku takut apa tak nampak. Okay. Kita confirm. Brightness ni okay kot dekat sini. Boleh. Little Nightmare 2. Access data privilege. Okay, please not switch. This game is my experience with a controller. Okay, best experience with a controller. Okay, tak apa. Aku ada controller kat aku. Aku ada controller 2 kat aku. So, tak apa, kita cuba main PC lah. Ada sama ada okay, tidak okay. Mari kita teruskan sebab game ni kan 2D kan. So, better lah pakai controller lah. Mereka nak habak kat aku lah. Okay, cara mereka nak habak kat aku lah. Jadi, siapa hari jadi hari ni? Tak. Okay, kita teruskan gameplay kita. Okay, guys. Tak sabar ni, guys. Dah start ni. Intro dia macam biasa. Creepy as always. Macam kelihatan Pak Han, Naya, Pak Bu, Pak Karim. Mantap Pak Bu, Naya, Pak Karim. Ya, yeah, nampak tu habuk tu, guys. Jangan COVID sudah. Kita minum ayak dulu. Sebab apa? Macam biasa, kalau channel aku ni tak sah, kalau tak rakyat. Teh, guys. Teh. Yo, aku tak sabar sebenarnya nak tengok sambungan untuk Little Nightmare ni, guys. Memang game yang first tu memang gempak. Okay, game first ni memang gempak. Okay. Oh, memanglah, guys, sebab mouse ni takkan function. Tak tahulah kat function. Oh, memang tak function, guys. So tak apa, in the next gameplay yang full version, aku akan main guna controller, okay? Okay, sekarang ni siapakah budak ini, guys? Oh. Daun ni apa, trap ke? Bukan. Wih, grafik dia cantik, bai. Okay. Lagu dia macam biasa. Memang seram nak mampu. Environment ni. Okay, siap. Ui, bawah tu ada apa, weh? Macam mana saya nak tengok? Oh, right click. Oh, okay. Right click ni function. Mouse ni function right click, guys. Okay, apa? Ni kita tengok sangkap apa ni. Okay, tak ada apa. Tak boleh interact langsung.
Okay, shift untuk lari. Yang ni left click, oh boleh juga left click untuk interact. Pull and move to drag. Aku dah tarik. Sekejap. Oh, sekejap. Oh, kena shift. Tekan shift sekali. Okay, baru aku faham. Oh, guys, come on lah. City Rail crouch, guys. Okay, guys. Slowly. Baby steps. Apa benda ni? Batu ni? Sorry, guys. Sorry. Bau. Dia gameplay ni dia 2D kan. So, macam tak biasa. Lama. Ambil kasut, guys. Ambil kasut. Wi. Mayat apa hari? Eh, bro, pinjam kasut, bro. Ada guna tak? Okay, bro ambil, bro. Aku tak mahu, bro. Nanti apa menghantui hidup-hidup aku. Okay. Oh, okay. Kita tak boleh lompat. Kita kena lompat untuk lompat left click baru dia pegang. Okay. Ketinggian yang okay, yang mantap untuk kita, aku kata apa, tidak dapat fall damage. Daging. Oh mak, ada trap lah weh. Weh sangka. Mana dia punya trap? Oh tali depan ni. Alright. Hop. Easy. Ya, aku tak boleh percaya ada trap-trap ni. Macam pelik lah sekarang ni. Daun tu walaupun nampak simple, tapi jangan buat main bahang. Oh. Aku ingat untuk panjang ni nak angkat, ambil tali tu. Weh, aku rasa macam ada orang nak bunuh diri. Sekejap, tarik. Macam ada orang nak bunuh diri kan, guys? Oh, seram. Kepada siapa yang anggap bunuh diri tu untuk jalan shortcut untuk settle masalah, anda salah. Anda amatlah salah. Apa ingat lepas mati tu tenang? Allahu akbar. Aku dah tekan dah. Tekan apa weh? Shift lah. Lari weh. Astaghfirullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah. Kita selamat. Kali kedua. Kali kedua ya. Okay. Ini pun betul tali gantung. No haram. Gelap-gelap. Tak nampak. Ni apa hal ni? Macam mana ni? Tak boleh. How? Macam mana ni? Macam mana aku nak settle ni? Sat. Belakang. Kalau kita boleh pergi belakang. Oh. Okay, kita naik tali tu. Alright. Hop. Lompatlah. Ha? Tak boleh? Tak boleh weh. Takkan tak boleh kot? Oh, jap. Siap kena naik ni. Dah, betul lah Pak Hang. Aku ingat tak boleh naik. Okay. Hop. Dah saja. Oh dah. Pun boleh. Okay. Aku tak boleh lah. Bug main ni kan. Nak guna keyboard ni kena. Ui. Nampak. Hal. Game apa ni guys? Easy. Ada trap tak? Allah aku tak apa lah. Okay. Oh okay.
Guys, ini tak boleh buat lompat gila ni. Dia dah turun sebelah. Nasib baik aku tengok lu, guys. Nasib baik aku tengok lu. Okay. Ngam. Ambil yang elok sikit. Okay. Alright. Cantik. Sajalah aku suka bagi pekat bunyi ayat. Setiap ayat mesti piaw, piaw. Okay. Aku tak percaya tu daun-daun ni. Gila. Pahang. Burung gagak banyak. Ih, comelnya ni letak. Dia comel. Aku dah cakap. Aku dah cakap. Ha nampak tau. Ay, tak mau. Takut. Oh. Alright. I know what I did last summer. I know what to do. Ambil kasut ni. Okay, ambil. Okay. Oh, space untuk baling. Okay. Mantap kali. Okay, dia ajak kita macam mana kita nak settle benda ni dengan simple. Tapi tak puas lah. Okay. Kita selamat untuk turun. Trap, hati-hati. Nampak tu lah, trap tu lah. Dalam tu dapat usus perut ke batu, guys. Hati-hati. Weh. Oh, takut weh. Hak banyak daun tu. Paling seram tu. Okay. Boleh ambil ke kayu ni? Boleh. Okay. Untuk buat apa? Untuk ambil trap. Tekan space. Kuat weh bunyi trap tu. Tak kantik ke? Mampuslah dah tak kantik. Okay. Aku nak tahu budak yang pakai topeng muka ni siapa dia? Aku cuma nak tahu kan. Siapa ke orang kerdil-kerdil ni? Orang kecil-kecil ni siapa dia? Okay. Tak ada trap. Guys. Nampak belah kiri aku tu dalam game tu. Hampir nak mampu eh. Okay, ni kita kena pakai guna pine cone. Ni orang panggil pine cone je, guys. Okay. Banyaknya. Ya Allah, hai. Sopannya letak dia tu. Okay. Oh, boleh ambil lagi. Okay. Alright. Ya Allah, seramnya masyarakat. Ambil ini. Sekejap. Ambil. Okay. Pine cone ni function sebab apa? Dia tak tersekat macam kayu tu. Mantap. Itu kita mahu. Hop. Haiya. Uyo. Tak lawak. Kena tekan left click hold untuk panjat. Kalau lepas kita jatuh. Nasib baik bodoh. Okay. Kita dah semakin hampir ke destinasi ke ni? Awak cerah sangat ni. Takpelah, cerah pun komplain Liza. Kita nampak rumah siapa tu. Sedap. Sejuk ni. Dia seram. Sejuk pah. Kena ayak sejuk pah. Belah tak apa. Kita memang kena masuk rumah ni ya. Pintu tu confirm tak boleh. Tingkap lah nampaknya. Nampak gayanya tingkap lah. Alright. Ish lo, guys, seram gila. Ni apa ni?
Dia lepas tangan. Dia lepas kira macam geli tu. Oh ni dia boleh pegang. Hai ikut aku Tin. Oh Tin, hai ikut aku Tin. Aku takut tak boleh sepi-sepi sorang ni. Tin kena ikut aku, sumpah kena ikut aku. Tin, saya tak boleh masuk tanpa hang. Alah Tin, aku tak boleh tinggal Tin. Awak lagu ni sinister sangat. Allah pecah tu. Assalamualaikum. Ush, diam. Jangan bagi salam, jangan bagi salam. Ah, bola takraw. Ngam, wakil Malaysia. Ikut aku. Jap, adakah yang pakai baju kuning ni yang pakai raincoat kuning? Allah. Allah, Allah, sayang. Weh, adakah itu budak yang DLC kita main tu yang selamatkan budak-budak mushroom ni? Alah, patah pula. Tak boleh eh. Tak apa, kita kena pergi sebelah kot. Allah, kapok ni pula. Sekejap. Kita kena tarik benda ni kot. Eh tak, ambil ni. Hah? Panjat? Serius lah panjat? Hop! Sat. Ya kita tak nampak. Hak ni boleh tak? Tak boleh. Lah, tinggi tu je. Kira boleh lah. Alamak. Jom. Boleh, kira boleh. Kira boleh lah. Kira boleh. Okay. Mati lah budak. Eh tak, kita baik lah punya. Lupa. Selalu jadi pembunuh kan. Tak bukan, aku okay guys. Jangan call polis guys. Budak, ingat saya lagi. Saya hat kuning tu, hat pakai baju hujan tu. Hang ni lah selamat budak mushroom tu kan. DLC. Weh budak. Wajak budak. Weh, hang gila. Jangan lari bodoh. Budak, main ni dia budak. Main lah budak. Aku tak apa-apa kan hang. Okay. Budak ni lari pula. Dia ingat aku nak potong kepala dia kot. Jangan pegang kapak buat apa Aizah. Tak. Ni apa tu? Tu kepala apa? Rusa ke lembu ke? Ya Allah aku dengar. Ayai. Oh my god. Seram. Ya Allah, panjat lah. Apa hari jadi dengan muka mereka? Muka betul tu. Aku, relax. Aku tak apa-apa kan hang. Sabar. Kita geng, kita kawan. Bau nak kawan, nak lari boleh pula. Okay. Hop. Tarik. Tarik kaki aku. Allah. Matilah kita nak cepat panjat haram. Panjat cepat haram. Budak. Oi, budak man. Masuk naik cepat. Allah. Eh, budak tu ikut tak? Budak tu ikut nasib baik. Aku ada geng guys. Aku ada geng. Professional. Sekejap. Kita kena tolak weh, kena tolak budak. Tolong. Let's go, aku ingat kena tarik. Apa? Aku ingat dia nak tolak, angkat kaki macam tu kan. Tapi macam mana dia nak naik nanti kan. Sebab tu kita kena guna otak guys. Siapa je gantung kunci kat situ weh?
Eh, kau nampak tu? Kaki orang bongok. Weh, nampak dah kaki orang weh. Sekejap. Kita kena cari kayu anchor ni. Benda ni, bukan kayu lah, besi ni. Oh, mana nak cari? Mana nak cari? Mana nak cari? Okay. Okay, tinggal cari. Oh. Okay, lah budak ni boleh punya. Okay, okay. Oh. Alright. Dia ni hidup ke tak hidup? Dia ni hidup ke tak hidup? Hei, takut ya Allah. Okay, ambil. Ambil. Dia ni Dia ni patung lah. Eh, muka je. Muka betul. Muka dia betul manusia punya badan. Tapi badan dia okay. Pulih. Kita ambil, kita caw. Oh, kena panjat lah. Oh, alright. I see what you did there. I see what you did there. Okay, mantap. Kita dapat. Okay, we have the key. Lepas tu kita nak pergi mana? Kita belah. Kena belah. Kena belah. Eh, budak cepat. Okay, jom. Aku tak mahu turun bawah sebenarnya. Tak ada jalan lain kah? Oh, tak ada jalan lain. Tak ada jalan lain. Bawah saja. Good luck lah Reza Dude. Jumpa ke siapa-siapa. Lama. Okay. Oh, at least kunci kali ni dia simpan dalam poket tau. Dia tak... Orang tak apa? Yo, aku tak buat hari apa ni. Jom, budak, kita caw. Eh, belah mana pulak ni? Oh, tak. Eh, bunyi apa tu? Eh, budak, jangan. Tolak lu. Alhamdulillah, budak ni pandai rupanya. Ingat tak pandai. Okay. Eh, memang guna-guna controller. Tak guna controller macam susah sikit ni. Nak aim. Apa tu? Bunyi apa tu? Oh my god. Dia buat apa? Ya Allah, ya Allah. Sahabat-sahabat bang, saya tumpang lalu. Oh, jangan pandang belakang. Dia buat apa weh, tarik kulit weh. Dia tarik kulit haiwan dengan sekali manusia ke? Ya Allah. Matilah nak. Oi, bapang. Allah, lari. Oh, tak kena. Weh, kena shotgun. Allahuakbar. Alamak. Weh, susah lah weh. What happened? Okay. Dia memang tak kena. Okay, pun tak kena. Allah. Lari belakang. Oh, kita kena lari belakang kotak. Kau.
jelas bunyi dulu. Alright, bang. Allah. Ya Allah, matilah aku je ni. Okey, duduk belakang ni. Nampak tu. Awak creepy sangat. Dok orang ni tangan dia manusia betul ke? Ataupun tangan dia, tangan dia tu, guys, tengok tangan dia tu. Daging betul ke atau? Tu, oh apa tu? Bantal punya. Ah, comelnya tangan. Ah, comelnya bukan tangan. Okay, jalan kat gelap ah. Gelap kita selamat. Ya Allah. Itu intense, itu intense. Itu jalan sekali pula. No, ada burung ada. Ui, game ni seram bomo. Intense bhai. Ya bedabdu. Macam mana aku tak ni? Patutnya terus masuk kan? Jangan dekat. Dah kita kena head apa lah. Lari. Lepas tu space. Okay, dia tengah tengok sana. Okay. Aku mati. Okay, pre-order now. Tapi kita kena selamat masuk lubang tu kan. Okay, okay, okay. Wih, nice, nice, nice. Agak susah kan nak masuk lubang. Tapi tak apa. Kita ni masih orang tak apa, pre-order punya session. Tak apa. Wih, bukan nak kata. Karakter musuh hantu yang on the way ni memang seram. Hantu lah, kira macam orang jahat ni memang seram. Dia macam seorang hunter yang memburu, tapi bukan memburu jenis biasa-biasa apa yang pemburu. Dia memburu haiwan, at the same time buru manusia seperti haiwan. Faham tak? Dia buru manusia seperti haiwan. Maksudnya bila kita buru haiwan, kita ambil kulit dia, ambil tanduk dia apa semua kan. Dia pun buat macam tu kat manusia. Dia pergi kat manusia, dia ambil dia punya kulit muka manusia, pasang dekat patung, nampak ceri lepas semua. Aduh, mak gila, psycho nak mampus kita punya musuh kali ni guys. Jadi bila siapa yang nak sangat aku main gameplay ni, bila dah keluar release date ni, jadi kalau hampa suka video ni, jangan lupalah like kepada siapa yang nak tengok aku main gameplay ni in the future. Okay, so tanpa membuang masa, mari kita tamatkan kita punya video ni dan kita jumpa di video yang akan datang. And I see you in the next video. Bye.